No. We're recording now. Yeah. He knew the Kevin sucks. Kevin is the worst person ever. See this? Oh! Oh! Tolong doa guys. Aku mau babi loh. Dam, I have to. Tolong doa guys. Suka teruk lu. Okay. Angel is wrong. Jadi nak apa tak? Tak betul. Kita lock, semua kita lock. Memang dia kena beli. Kau dah bapak lu pandai. Dia memang tak suka. Kau ni. Kau ni aku tunggu. Bapak kau. Gila tu. Sekarang ni. Ya, baby. Orang. Should we pay or something like closing? Yeah, I think we should pay. Maybe we wait a little longer. Then we get these free drinks. It will be awesome. Apa kau tanya? Apa hal tu kau cakap aku depan kau tu? Teruk tu orang. Pahal tu? Dude, don't record deh, fucker. Kenapa tu? Tengok siapa kau. Lagi tak nak. Macam tu. Macam tu. Macam tu. Bodoh. Cakap benda baru. Kita tadi tu. Jika. Kata jika. Tak. Nanti masuk benda dulu. Tengok kau. No, I can't sing. Are you recording? Yes. You should stop now.